Pagi semua. So hari ni aku dekat menara. Nak tunggu litua di Langkawi punya sampai. Dah lagi pukul 11 lebih kot. Sekarang aku dah pukul 10.40. Tunggu member Ustaz. Nak tengok tapi ronda-ronda dekat sana ada apa. Syok lah, mereka ni memang laju lah. Tadi dengar kata duduk kat Tikam Batu. Sekejap tapi tengok. Alright, semua dah bawa lah. Hujan, hujan daripada pagi lagi ni, tak berhenti ni. Hujan. Tu dia hujan. Sekejap tak basah kuyuk lah. payung dah. Alright guys, sekejap kita jumpa kat sana. Jom. Hujan. Tu tengah jalan pi dekat Masjid Zahid. Kenapa ni lagi main terlepas main? Oh, main terlepas. Duduk belakang hari ni. Aduh, jom. Dah. Yeah. Ada tinggal seorang kat sini. Menunggu ketibaan penerbangan kita. Apa kata kita saksikan sedikit persembahan yang telah pun disediakan. Di finishing ini, di Alor Start Kedah. Darul Aman. Yeah. Hey, nak rider nombor satu, Alor Start. Oi, apa awak hantar tinggi ke apa? Tinggi, baru tidur. Aduh. Okey, kita tunggu kat sini lah. Kalau ada apa nak main. National Team. Kita nantikan kedudukan mereka berlumba-lumba untuk memasuki 2 km sahaja lagi. Ayo Bandar. Kena boleh elok eh. Oh, kena go. Boleh elok. Untuk
nanti kita akan majlis penyemayan. Kayuh sehari, lepas tu masuk tak lebih lah. Alright, habis lah, dah balik lah. So, next stage kat Langkawi pula. So, dekat Kedah dah habis lah. Itulah, sikit banyak nak bagi meriah saja kan. Hujan pun tak ada berhenti lagi. Okay guys, jumpa lagi Lito di Langkawi terdepan. InsyaAllah nak wakili tim, tak tahu Astana kot. Alright, jom jumpa lagi. Assalamualaikum, bye bye.